seterusnya sekolah kebangsaan Korpa. Seterusnya wakil dari sekolah kebangsaan Sudan. Dan wakil daripada Persatuan Badminton Indonesia. Selanjutnya upacara penyampaian kehormatan kenegaraan. Menjemput yang berhormat untuk menyampaikan kehormatan kepada yang berbahagia Datuk Haji Sipon bin Datuk Haji Sipon. Selanjutnya daripada Kementerian Kelistrikan Puan Fazulia Rizki untuk menyampaikan kehormatan kepada yang berhormat YB Encik Denis Gaujo Adun Pet 67 telah usah. Seterusnya, cenderamata daripada Kelab Badminton Nusa Masuri yang berbahagia Datuk Haji Sipon Datuk Haji Sipon menyampaikan cenderamata kepada yang berhormat Encik Denis Gaujo Adun Pet. Dan seterusnya kepada Ketua Balai Kehormatan Penyelamat Alvin Giri. Dengan ini bahagia